يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا، فنفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم زينا بزينة القرآن، اللهم أكرمنا بكرامة القرآن، اللهم شرفنا بشرافة القرآن، اللهم ألبسنا بخلعة القرآن، اللهم ادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله نحن بخير. طيبون إن شاء الله. Amin. Kaifal hal itu dalam bahasa Arab kita bertanya dengan cara apa? Kaifal hal atau how are you doing? What's wrong with you? Is it everything okay? Macam-macam ini. Macam mana kita tanya? Jom. Yallah, sebelum kita mulai. Apa? Yang biasanya kita kaifal hal kan? Kaifal hal. Ini yang paling digunakan kaifal hal. Tapi kalau kita nak gunakan bahasa lebih formal, dia akan jadi kaifa haluka. Kalau ka anta, ki anti. Kalau ini walaupun seorang tapi kita nak lebih hormat lagi, ini seorang kan kita akan bertanya kaifa halukum. Ini yang biasa. But in what we call in informal lugha ammiya, in informal language, they say kayfak. They say like kayfak. Okay. Actually, what we call lugha ammiya, for informal language, there is no writing, but we write kayfak. Kayfak, something like this. So this is one type when we say how are you? Apa khabar? Jimmy. Yang apa khabar itu sebenarnya? Apa khabar? Saya ingin bertanya kabarmu. Contohnya yang itu. Kaifa akhbaruka? Yang ini. Kaifa akhbaruka? Kaifa khabaruka? Kaifa akhbaruka? Akhbaruka. Akhbar apa maksudnya? Kabar. Ya, jamak pada khabar. Khabar-khabar. How is the news with you? Or direct translation. How have you been? Macam ini saya rasa. How is it going on? Jadi ini yang pertamanya. Kaifa dengan kaifa. Ada satu cara lagi dengan apa? Ma bika. Ma bika atau ma biki. Ma bika. Mabika ini lebih kepada macam kita nampak ada seorang dia ada mungkin ada kebimbangan, dia macam letih ke, sakit, penat. Jadi kita bertanya dia, apa yang berlaku? Kenapa ini? What's the matter? What is the matter? Ya, macam itu. Mabika. Okay. Okay, ada satu lagi. Ma khatbuka. Ma khatbuka ini seperti ma bika ini. Ma khatbuka dengan ma bika lebih kurang sama. Ini juga what is the matter? What's wrong with you? Is there any problem? Why you are doing this one? Is it something bothering you?
macam is there anything that you make you worry? So Dalam kisah Musa alaihissalam, apabila dia menuju ke Madian, bandar Madian itu kan dia lari daripada selepas dia pukul seorang Qibti, kan ada orang kata apa dia, fakhruj, keluarlah dari bandar ini. Jadi apabila dia keluar, falamma tawajjaha ila Madyana, lepas tu dia tengok ada ramai orang di situ, dekat apa, dia orang nak ambil air. Jadi ada dia nampak ada seorang ramai orang di sana. Wa wajada min dunin nasi imra'atayn, ada dua perempuan. Mereka jauh daripada yang jemaah itu, orang ramai itu. Jadi Nabi Musa AS datang kepada mereka yang bertanya soalan, ma khatbukma, yang kenapa semua orang ada di sini nak ambil air dari situ, tapi kamu berdua sahaja yang jauh daripada jemaah ini dan tunggu di sini. Kenapa ini ya? Is there something wrong? Ada apa? Maaf aku. Dalam dalam surah Al-Qasas, jom mereka terjemahkan ini. Surah Al-Qasas. Selepas surah sebelum Ankabut. An-Naml, Qasas, Ankabut maksudnya. An-Naml, Qasas, Ankabut, tapi saya tak ingat berapa. Okey, sudah jumpa Suratul Qasas. Sudah, belum? Muka surat 385. Okay. Ayat Suratul Qasas ayat 23. Suratul Qasas 23. Ayat berapa? 23. Muka surat 38. Ayat 23. Walamma. Ya, walamma warada ma'a Madyana. Apabila dia sampai di tempat air di negeri Madian, wajada alaihi ummatan minan nas. Dia menjumpai sekumpulan ramai orang ada di sana. Sedang mereka buat apa? Yasqun maksudnya mereka memberi minum kepada haiwan binatang mereka. Yasqun. Wa wajada min dunihi mumra'atain. Jadi di sana dia menjumpai ada dua perempuan lagi. Mereka tazudan. Tazudan maksudnya jauh atau menahan diri. Tazudan maksudnya jauhkan diri atau menahan diri. Yani itu dua maksud. Tazudan. Jadi Musa AS bertanya kepada mereka, qala ma khatbukuma, di sini. Qala ma khatbukuma. Satu macam mana mereka terjemahkan di sana? Maksud kamu berdua. Apa maksud kalian berdua? Hal. Maksud. Apa maksud? Apa maksud kamu berdua? Oh, di sini kita apa hal? Di sini apa hal? Oh, itu saya rasa itu lebih. Ini di sini apa maksud? Di sana apa maksud? Kalau ni kamu bicarakan kan, maksud kamu berdua? Apa hal kamu berdua? Maksud kamu berdua? Maksud kalian berdua? Apa hal kamu berdua? Jadi apa jawapan mereka? Tazudan qalata la nasqi, kami tidak akan memberi minum hatta yusdira ri'a. Yang ri'a maksudnya penggembala bili. Bili kan? Ya, ri'a maksudnya kullukum ra'in wa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, yang hadis Rasulullah SAW. Ra'i, ru'a gitu ya. Kita akan hatta yusdiru ri'a, sehingga mereka akan
ya, orang-orang pengembala biri ini mereka akan keluar baru. Jadi mereka bagi tahu lagi wa abuna syekhun kibir. Jadi ayah kita juga seorang syekhun kibir, seorang sangat tua. Siapa dia? Yang ayah mereka? Ayah mereka ya. Asal Nabi itu dia. Iya, siapa dia? Syuaib alaihissalam. Syuaib Soalan Syuaib alaihissalam father-in-law Musa alaihissalam, macam apa kita panggil son-in-law ya. yang tadi tu apa maksud kamu berdua dalam kurungan berbuat itu. Berbuat itu ya. Kenapa ini? Kenapa kau Kenapa buat tu? semua? Kenapa tu? Maksud kamu berdua iaitu berbuat itulah. Kenapa tu? Yani kenapa ramai orang ada di situ tapi kamu berdua menahan diri? Kenapa? Apa ini? Maknanya dia bagi peternak-peternak lain tu bagi minum air, Iya. dia tunggu giliran dia. Iya. Tapi ini sebenarnya apa sebabnya itu? Sebab mereka dididik dengan ayah mereka yang menjadi untuk seorang sangat bertakwa dan tidak mahu bercampur dengan lelaki itu ya. Jadi kenapa kita macam mana kita boleh faham ini ayat-ayat seterusnya apabila Syuaib alaihissalam suruh salah seorang anak perempuan dia untuk menjemput Musa alaihissalam, ayat 25 dia Syuaib alaihissalam yang suruh dia pergi sana. Jadi Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kita bagaimanakah keadaan atau sifat anak perempuan itu. Jadi faja'at wa ihdahuma tamshi ala istihya. Dia berjalan tapi dengan cara yang sifat haya itu, yani Malu. sifat malu itu haya. Yang hadis Rasulullah SAW, al-haya'u minal iman. Al-haya itu sifat malu itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan sebenarnya yang malu sahaja, tapi ini lebih kepada istihya ini. Memang malu tapi Sopan. Modest. yang modest pun boleh, tapi Sopan tak boleh. tersipu apa maksudnya? Malu lah, tersipu malu. Saya tak pernah Dengan baca ini, saya first time. tersipu-sipu. Yelah, Tersipu-sipu di sini. Berkaitan dia malu-malu lah. Mungkin ini lebih tepat, wallahu a'lam. Ini saya first time ini saya kena ambil gambar. Sebab bapa dia suruh pergi jemput Nabi Musa kan, dia tersipu-sipu dengan malunya. Ini saya first time baca perkataan ini, tersipu-sipu. Jadi Kalau bahasanya shyly approach Nabi Musa. Jadi sebelum kita khatamkan yang kisah ini, jadi Musa alaihissalam dia seorang sangat bertakwa sebenarnya, sangat bertakwa. Jadi masa mereka berdua, yang Musa alaihissalam dengan anak perempuan Syuaib alaihissalam ini, mereka bagaimanakah mereka berjalan? Jadi yang Musa alaihissalam ada di depan, yang anak perempuan ini ada di belakang. Jauh itu dia di depan, yang anak perempuan, sebab dia akan tunjukkan jalan itu. Jadi dia berjalan, Musa alaihissalam ada di belakang ini. Musa alaihissalam suruh dia untuk membantu dia, Musa alaihissalam ini, dengan cara dia akan lontar batu. Dia akan pergi, lepas tu dia tunjukkan jalan itu. Jadi Musa alaihissalam tak pernah sekali dia pandang dia. Masya Allah. Jangan, jom. Jom. Jadi Nabi saya Syuaib yang sama ke yang Nabi Syuaib yang menghalang orang daripada duduk berjalan dan menghalang orang dengan siul-siul dan ada. yang ada salah satu kisahnya yang itu Syuaib alaihissalam. Nabi Syuaib yang sama. Syuaib alaihissalam sebenarnya dia dalam kaum yang mereka ada banyak penipuan dalam kesimpangan itu. Jadi jom kita sambung kelas kita. Innal ladina Isra kan.
77. Surah Ali Imran Kita sambung ulang. 77. Ya. Innal ladzina yashtaruna bi'ahdillahi Wa aiman. wa aymanihim thamanan qalilan. Sesungguhnya orang-orang yang mengutamakan atau apa kita kata mengubahkan kan ya. Mengubahkan menjual beli ya. Innal ladzina yashtaruna bi'ahdillahi wa aymanihim. Jadi wa aymanihim kita bawa satu maksud lagi. Kenapa? Sebab asyira di sini yashtarun ada satu maksudnya jual beli. Satu maksudnya lagi apa? Mengubahkan. Satu maksud lagi orang yang tidak mengikut sumpah mereka, tidak mahu apa memenuhi sumpah mereka. Jadi dalam bahasa kita kata apa? Mencabuli kan sumpah mereka. Wa imanihim thamanan qalila. Thamanan qalila apa maksudnya? Harga sedikit. Harga sedikit ya. Yani harga atau dengan keuntungan duniawi yang sedikit itu. Thamanan qalila. Thamanan qalila. Ulaika Orang-orang itu tidak ulaika la khalaqa lahum la khalaqa lahum fil fil akhirati wala yukallimuhum wala yukallimuhumullah. ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. kan ولهم عذاب أليم. Jom, yallah. Ulaika ada bukan di sini. Ulaika la khalaqa lahum. Orang-orang itu yang siapa mereka yang mengutamakan menjual beli yang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala bi'ahdillah, perjanjian itu dan juga sumpah mereka mencabut. Jadi untuk mereka, bagi mereka la khalaqa. Apa maksudnya khalaq di sini? Khalaq mendapat bahagian. Khalaq ini khalq kan daripada khalq. Khalq apa maksudnya? Khalq Bukan cipta. Bukan pencipta. ya ciptaan kan, yani makhluk kita kan makhluk khalaqa itu yang ciptaan. Jadi la khalaqa lahum yani apa ciptaan, yani maksudnya ini apa? Di syurga atau di akhirat nanti mereka tidak sekali-kali tidak akan dapat apa-apa. Tak ada. Memang tak ada. Mereka tidak boleh dapat. La khalaqa lahum fil akhirat. Di akhirat nanti sana fil akhirat. Wala yukallimuhumullah. Mendapat bahagian keuntungan. Wala yukallimuhumullah. Allah Subhanahu wa taala tidak Cakap pada bercakap. Cakap dengan
mereka berbicara. kalam tak ada sini. Wala yanzuru ilaihim, dan Allah SWT Dia tidak memandang kepada mereka pada hari kiamat dan tidak wala yuzakkihim, dan membersihkan, tidak akan menyucikan mereka membersihkan mereka, dan jadi bagi mereka tidak azabun alim. Ini azab yang pedih. Allah. Jom kita belajar apa dari segi sarf dan nahwu ini dulunya, atau al-balaghah di sini. La di sini, la ini la ini seperti ya, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La itu, la ini membuatkan dia memberataskan. ya. Okey. Baris atas disebabkan la ini. Seperti la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah. Asalnya ilahu, kan? Ilahu. La ilaha illallah. La ilaha. Fil akhirah ini kata sendiri hak jar al-akhirah di sini. Wala yukallimuhumullahu. Ini mestilah, wajib ini akan jadi Kenapa? Kenapa Allahu tidak boleh he atau have? Kenapa? Dia fi'il kan, dia pembuat. Fa'il. Fa'il. Kalau fa'il, jangan lupa fa'il, pembuat, pelaku. Fa'il mestilah, harusnya dia Beri akan tanda. jadi Dhammah. dhammah. Hmm. Dhammah. So Allah yang tidak akan berbicara dengan mereka. Allah, pelaku, pembuat. Yani, siapa? Fa'il. Fa'il. Allah. Wala yanzuru ilaihim. Benar sekali. Wala yanzuru ilaihim yaumal qiyamah. Yaumal qiyamah. Pada hari kiamat. Ini belum kita belajar ini. Ini apa ini? Ya, atau ini mudhaf ilaih, kan? Mudhaf ilaih. Babul baiti. Maksudnya Pintu rumah. rumah, kan? Contohnya hadiqatul madrasati. Hadiqah. Taman Taman madrasah. sekolah. Sekolah. Jadi semua yaumal qiyamah, hari kiamat. Jadi yaumul qiyamah, yang perkataan yang kedua itu akan jadi yaumal qiyamati. Selamanya. Contohnya Rasulullahi. Ya, Rasulullahu tak boleh. Rasulullah tak boleh. Rasulullahi. Rasulullahi. Mudah-mudah Yaumal qiyamati. saudara. Wala yuzakkihim. Ini di sini, ini walahum adzabun alim. Dan bagi mereka azab Jangan- yang pedih. Ini azabun. Kan? Azabun. Azab, kan? Azab. Azabun. Kalau azab ini, kan kita sudah belajar. Ini azab ini muzakkar. Jadi sifat kepada azab ini juga akan jadi muzakkar. Lagi satu, kalau azab ini, yang perkataan ini dhammah atau tanwin. Tanwin ini, jadi yang sifatnya juga Kena akan tanwin menjadi juga. tanwin. Azabun walahum azabun alim. Azabun alim. Kenapa? Sebab yang sifat mausuf ini, sifat mausuf, sifat yang disifatkan, yang dapat sifat ini. Ini maudhu' topik kita, ini sifat dia. Jadi sifat akan mengikut Acuan dia. azab ini. Azab ini. Walahum azab. Macam tadi kita yang mudhaf ilaih tu mana? Mudah itu yauma kiamah. Dia bersandaran. Okey. Makna yang sandar dan disandarkan. Jadi jangan lupa, salah satu azab sebenarnya sebelum azab alim ini. Sebab ini yaumul qiyamah. Tengok, ini sangat penting. Salah satu yang bahagian di sini, ini la khalaqa lahum fil akhirah. Okey, yang apa? Natijah atau keputusan amalan mereka, la khalaqa lahum fil akhirah. Mereka tidak akan dapat apa-apa keuntungan. Tak ada. Memang tak ada.
Jadi yang pertamanya apa? Wala yukallimuhum Allah. Tahukah yang salah satu keadaan yang sangat menyedihkan seorang atau membuatkan seorang sangat marah, merajuk dan sebagainya apabila kita mau bercakap, mau sembang tapi dia tidak mau. Yang lebih azabnya lagi, kita nak dia pandang kita, Tapi dia tak nak pandang. dia memang tak pandang. Jadi sedih. kalau yang kita memang nak mengharapkan dia nak pandang, saya pandang. Jadi kalau dia tak pandang, itu lebih teruk lagi. Jadi Yaumul Qiyamah ini hari yang sangat huru hara kan, macam hari yang Allahu Akbar, an-nujum, bintang-bintang itu, asyams, matahari, semua haiwan dia turun. Ya Allah, yang kita nak orang itu dia nak harapan, satu harapan pun apa? Jika Allah akan sedikit pun, jadi Allah wala yanzur. Ini salah satu azab yang sangat berat sebenarnya. Sebelum masuk neraka, sebelum itu, sebab ini masih Yaumul Qiyamah. Yani sebelum dia mati lagi, atau Yaumul Qiyamah itu dia akan mati, bangun semula, hidup semula dan masuk azab itu. Sebelum azab itu sebenarnya ada dua azab yang lebih berat lagi di sini. Ya, wala yukallimuna, Allah Subhanahu wa taala tidak akan sembang dengan mereka. Sebab kenapa? Mereka mahu kita panggil mempertahankan diri mereka. Nak cakap di sini, kalau Allah Subhanahu wa taala, jika Allah Subhanahu wa taala akan pandang mereka sedikit pun, maksudnya ada kerahmatan itu. Kan? Allah Subhanahu wa taala akan merahmati seorang dengan pandangan yang maha suci itu, yang sedikit pun, dengan an-nazar ini. Sebab jom kita ingat daripada surah, ada banyak surah, salah satunya suratul Qiyamah kan, dan surah yang kedua yang seterusnya, kalla bal tuhibbuna al-ajilah wa tadharuna al-akhirah wujuhu yawma idzin, ingat, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Yang itu pada hari itu wajah-wajah orang-orang itu mereka nadhir, yani apa kita panggil, sangat ceria, very bright, very shining. Allahu Akbar, sangat dia. Sebab apa? Ila rabbiha nadhirah, sebab mereka saling pandang dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ila rabbiha nadhirah wa wujuhu yawma idzin basirah tadhunnu an yaf'ala biha faqirah. Jadi ada yang wajah-wajah yang astagfirullah, darajat mereka macam ini, seperti ini. Mereka tidak boleh. Allahu Akbar. Jadi jawab kita, ulaika, mereka itulah tidak akan la khalaqa lahum, bagi mereka. Yakallimuhum ilaihim zakihim walahum. Tengok banyak kali hum ini. Ini takkid kepada mereka. Mereka tidak boleh dapat, tidak boleh dapat. Yang akhirnya ini juga, kenapa ini berlaku? Wala yuzakihim. Jadi orang, contohnya Allah SWT tidak sembang dengan mereka, tidak berbicara dengan mereka, tidak pandang dengan mereka. Jadi sekarang selepas yang itu masih ada, sebabkan ada hadis riwayat sallallahu alaihi wasallam, syaitan pun pada hari kebangkitan itu di padang mahsyar di sana nanti dia ada harapan juga, ya. Sebab Allah mungkin akan merahmati dia, sebab dia juga kan. Jadi masih mereka ada harapan lagi, mungkin Allah akan bersihkan, mungkin, tapi masih tak ada lagi, jadi akhirnya walahum azabun alim. Ini kenapa? Sebabnya yang ini, innal ladzina yashruna, orang, sebab mereka seolah-olahnya mereka yang Tuhan, mereka yang mengutamakan keuntungan dunia mereka, atau mengubahkan ayat-ayat Allah atau perjanjian Allah. Jadi ini tidak boleh.
Jangan kita lupa kesultanan atau kerajaan. Okay, walillahi mathalul a'la. Semua perumpamaan atau perbandingan dengan Allah SWT mestilah dengan cara yang baik, yang terbaik. Jadi di mana-mana kerajaan, di mana-mana pengurusan, okay, pentadbiran tidak mahu menerima seorang akan bercampur tangan dengan yang tarbiyah dia, tadabbur dia, yang dia punya manajemen itu, yang idarah itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pencipta, yang Rabbul Alamin ini tidak akan terima langsung yang syirik itu. Sebab orang yang buat ini, yang menukarkan atau mengubahkan perjanjian Allah, apa maksudnya? Jadi dia tidak mau mengikut, tidak mau dengar seruan Allah Tuhan. Jadi dia juga mendakwa diri dia seolah-olahnya dia seorang astagfirullah Tuhan di sana. Jadi akhirnya yang semua ini la khalaqana, satu, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, 5 kali hadapi semua ini. Ustaz, itu ni punishment yang memperjualbelikan janji Allah tu, contoh dia macam Oh ya, salah yang untuk di sini sebab bab ini, perkara ini berkaitan dengan ahlul kitab. Jadi lebih kepada Yahudi dan Nasrani ini, Masihi, mereka sembunyikan perjanjian. Apa maksudnya? Salah satunya kenabian, nubuwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka sembunyikan dalam kitab mereka dan mereka tulis sesuatu yang lain. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan dalam kitab mereka juga, kitab Taurat atau Injil, di sana ada Rasul yang terakhir ini akan diutuskan. Jadi mereka tukar. Jadi bi'ahdillah. Tapi sebelum kita Allahumma shalli ala Muhammad, walaupun ayat-ayat ini berkenaan dengan ahlul kitab, tapi dengan muslimin kita juga ya. Orang yang buat apa yang mereka buat, seorang muslim atau seorang yang katanya dia muslim, mukmin, dia juga kalau buat ini akhirnya dia akan dapat sama juga. Kalau contohnya ada salah satu hakikat kebenaran di dalam Al-Quran ini, dan seorang jemaah bertanya kepada imam, jadi imam dia berfikir, kalau dia menjawabkan itu, contoh ustaz itu, kalau dia menjawabkan itu dengan cara Al-Quran atau hadis Rasulullah SAW, mungkin dia akan hilang jawatan dia, atau dia tidak boleh dapat yang duit yang besar itu. Jadi buat apa? Sama ada dia akan ubah atau diam atau dia bagi fatwa sendiri. Jadi ini kita boleh astagfirullah. Wallahu a'lam bissawab. Kita ada masalah lagi ke? Ada. Boleh insya-Allah. Kita pulang pada ustaz. Yang ayat seterusnya agak panjang sikit, nanti minggu depan kita akan sambung. Mungkin kita boleh kiamat tu Ustaz. Tadi Ustaz ada mention sedikit saja dia. Kiamat tu bila the stars are all bila saat kiamat? Adakah saat kiamat tu bila mereka dipanggil untuk berbicara? Berdiri. Yang pertamanya, maksud pertama berdiri, qamat. Yang kedua macam seperti bangun itu ya, bangun dari. Jadi solat kita ada satu yang qiyam kan? Qiyam apa itu? Kita yang bacaan surat Al-Fatihah, qiyam ini. Jadi kita ada satu lagi qiyamul lail ini. Jadi qiyamul lail bukan maksud seperti yang qiyam tadi, maksudnya apa? Bangun waktu malam itu. Jadi ini ada maksud sekarang yang
berlainan dia. Qama berdiri atau bangun, qiyamah ini. Yang akhirnya qiyamah ini. Jadi saya sangat suka syarahan Ustaz Nursi dalam kitabnya Risalah. Dia kata al-qiyamah ini maksudnya seolah-olahnya wallahu a'lam bissawab. Seolah-olahnya yani apabila makhluk-makhluk di dunia ini sama ada yani muslim atau ghair muslim, apabila mereka kerosakan mereka, maksiat mereka sudah banyak lebih melebihi yang itu. Jadi matlamat atau tujuan penciptaan alam semesta ini apa itu? Al-ibadah sebenarnya. Kan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi yang al-ibadah ini majority itu ya, kebanyakan ini generally. Jadi al-ibadah itu seolah-olahnya yang jadi Quran itu turun. Jadi maksiat, fitnah, kerosakan banyak lagi. Jadi makhluk-makhluk yang ada di alamul ghaib, khususnya para malaikat, okay, atau makhluk-makhluk yang seperti asjar, pokok-pokok ini pun, haiwan binatang pun sebenarnya. Sebab apa? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Dan semua ayat-ayat ini, wasy-syamsu wal qamar, asy-syamsu yanbaghi laha an tudrika. Jadi semua makhluk ini sebenarnya mereka ada tugas apa? Bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makhluk semuanya ini, ya, semua penciptaan ini dengan para malaikat itu, mereka seolah-olahnya bangun nak bagi report yani. Ya, seolah-olahnya ya Allah, matlamat atau tujuan alam semesta ini hampir tak ada lagi. Jadi ini kita perlukan yang apa? Akhir penciptaan alam ini. Ini yang maksud pertamanya. Maksud kedua ini, Yaumul Qiyamah ini bila berlaku? Macam mana berlaku? Yang soalan ini banyak. Mungkin kita boleh bagi contoh dengan tempoh umur seorang. Kebiasaannya kalau seorang masya-Allah dengan umurnya contohnya 9 tahun, 100 tahun. Yang 100 tahun orang ini akhir hayat dia, akhir hidup dia, sakaratul maut itu, sakarat ini kadang-kadang itu berlaku 2 hari, kadang-kadang seminggu, kadang-kadang 2 bulan yang berlaku. Jadi seorang manusia yang ada yang apa berumur 100 tahun itu, dia sakarat itu, dia jadi 2 hari seminggu. Dunia ini, ciptaan dunia ini apa beribu jutaan tahun itu. Jadi yang jutaan tahun itu, sakaratul dunia ini tidak boleh berlaku dalam 1 hari, 2 hari, 1 tahun, tak boleh. Jadi seolah-olahnya macam contohnya 100 tahun, 200 tahun. Itulah kita kata sekarang kita akhir zaman ini. Akhir zaman ini 50 tahun lalu pun ulama-ulama kita kata apa? Akhir zaman ini. Jadi kenapa? Sebab dunia ini sudah mula nak apa yang masuk sakaratul maut itu. Jadi wallahu alam 100 ke 200 ke 500 ke tahun ini dunia ini idza syamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat yang akan berlaku. Wallahu alam yani itu asyratus saah itu dipanggil apa tanda-tanda yaumul qiyamah ini. Syarahan yang ketiga ini mungkin dengan ini kita akan akhirkan insyaallah. Syarahan yang ketiga untuk yaumul qiyamah ini naungan atau shadow naungan atau ciri-ciri sifat-sifat alamul ghaib, syurga dan neraka itu, apabila yang sifat-sifat kedua-dua ini akan lebih dijumpai di dunia ini, dan masa itu dunia akan yaumul qiyamah ini. Apa maksudnya ini? Api neraka itu, neraka ini dengan apa? Dengan maksiat, dosa, fitnah, kerosakan dan sebagainya. Syurga ini apa ini?
lebih kepada Masya Allah ya, kita badaniyatan alaihim yatufa alaihim wildan mukhalladun. Syurga apa maksudnya? Yang seperti ini. Saya dalam 1 saat sahaja di Kanada saya boleh sembang dengan seorang video calling itu. Ini sebenarnya kita sangat berbiasa, itu macam very get to use dia. Tapi sebenarnya ini mana boleh itu? Nah ini ada macam meeting sekarang manusia ini sudah sampai ke bintang-bintang itu contohnya kan. Jadi ini mana boleh ini ya. Sebenarnya tidak boleh itu. Jadi kalau ini boleh sangat mudah ini dengan satu je ini saya lampu macam mana ini berlaku ini. Sebenarnya ini semuanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kehidupan sudah jadi sangat mudah. Sangat mudah. Kehidupan ini akan menjadi lebih mudah. Apabila akan jadi sangat lebih mudah seperti syurga itu, jadi dunia ini tidak boleh lagi. Sebab apa? Sebab alam niawa ini, yani alam yang dengan asbab ini, sebab-sebab ini tak ada lagi. Yani asbab itu macam tak. Yang dulu nak pergi ke Kanada ini, Masya Allah, dulu ini dia kena kapal laut itu berapa bulan ini kan. Sekarang dengan 20 jam. sekarang tak perlu pun, kita telefon sahaja. Tapi kata orang teknologi kita macam mana hebat pun tak akan lawan teknologi pada zaman macam Nabi Hud ke yang dia punya Firaun. Itu bab lain, itu bab lain. Nanti cerita. Kita insyaAllah nanti kita memang kita akan insyaAllah. Mungkin kita 5 minit masuk yang Tata bahasa. sambung jadi makhluk ini tadi yang kita bincangkan, itu macam dunia ke api neraka, mereka tidak mahu terima lagi. Ya, jom suratul mulk tabarakalladzi itu takadu tamayyazu min al-ghayb. Ingat ayat ini, takadu tamayyazu min al-ghayb. Apa maksudnya? Takadu tamayyazu min al-ghayb. Al-ghayb ini dalam bahasa maksudnya yani kemarahan yang sangat banyak, kemarahan. Suratul mulk. Ya, takadu tamayyazu, hampir terpecah belah dari yang tamayyiz, takadu yang hampir dia akan terpecah belah. pecah dia. Sebab apa? Marah. Ya, tapi ghaiz ini bukan marah biasa ya. Lantaran marah. Dia sangat marah. Jadi api neraka, kenapa? Sebab dia tahu. Dia tahu apa, kenapa yani makhluk ini, hamba ini dia buat semua kerosakan. Jadi dia lebih marah lagi. Astaghfirullah, dia bagi api banyak lagi. Alhamdulillah ya. Tapi sama maksud sama suratul Qaf ini. Jom kita buka yang suratul Qaf. Okey, ayat berapa? Suratul Qaf, safha yang kedua. Halim tala'ti hal min mazid. Buka surat kedua, surat Qaf, buka surat kedua. Sebelum wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Qaf, bukan kaf. Surat Qaf. Bukan kaki. Qaf wal Qur'anil Majid. Okey, ayat Surah apa? 518, cuba tengok. Macam mana ayat dia Ustaz? Yang sebelum wa uzlifat, muka surat kedua. Muka surat kedua. Tak, ini. Okey. Walaqad khalaqna. Yang bawah lagi. Bawah lagi. Halim tala'ti. Mazid.
Ya, hal min mazid. Yang ayat itu, jom kita baca itu. Oh tu, okey. Bayi badalu tu. Ya, sebelum itu. Ya. Yauma naqulu. Yauma naqulu li jahannam, pada hari itu Ayat kami 30. akan bertanya kepada api neraka itu. Yauma naqulu li jahannam hal imtalat. Ini Bukan kau sudah penuh. kamu sudah already Lagi full. tambahan. Ini cukupkah dia ini cukupkah dia? Hal imtalat. Dia kata apa? Ada lagi nak tambah. Wa hal min mazid? Ada lagi kan dia? Dia nak. Tapi ayat seterusnya tengok dia kata apa? Wa uzlifatil Wa jannah uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Jadi jannah itu dia akan dekat, lebih dekat lagi. Sebenarnya dia tidak jauh untuk orang-orang yang bertakwa itu ya. Masya-Allah. Ya Allah, jom kita insya-Allah sama. Kita belajar apa dalam minggu lepas? Apa wazankan fi'il sulasi, fi'il rubai dan sebagainya. Jadi hari ini sulasi Mujarrad. sulasi al-mujarrad sulasi mujarrad. Sulasi mujarrad apa maksudnya? Dia hanya sahaja. Okey. Dia 30 sahaja. Dia tak ada apa-apa pun. Hanya sahaja. Sulasi mujarrad. Ini. Sulasi mujarrad ini kita ada 6 bab di sini. 6 bentuk atau 6 cara di sini. Ya. Sulasi apa itu? Jom kita ingat semula. Sulasi apa? Sulasi, fi'il sulasi, wazn sulasi ini 3 huruf kan? Ya. Jadi fa'ala. Ini sulasi. 1, 2, 3. Fa'ala. Jadi kita ada di sini fa'ala. Jom kita maju 3, 2, 1. Fa'ala satu lagi. Fa'ala satu lagi. Okey, 3 fa'ala. Kita tulis sini. Ada satu fa'ila. Ada satu lagi Fa'ula. fa'ila lagi. Ada satu lagi fa'ula. Okey, bismillah. Jadi fa'ala ini kan fi'il madhi ini yang kataba contohnya. Kataba yaktubu seperti itu. Jadi fa'ala ini biasanya kita buat apa? Kita bawa dengan ya ini kan, ya. Fa'ala yaf'alu. Ini cara pertamanya. Fa'ala
yaf'alu. Cara kedua, fa'ala yaf'ilu. Okey, ini. Ada satu lagi, yaf'ulu. Yang mana itu tukar-tukar ini? Ain kan? I, ru. Okey. Yaf'alu, yaf'ilu, yaf'ulu. Ini. Ini semua ini daripada fa'ala yaf'alu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'ulu. Fa'ila Okey, di sini fa'ila. Jangan lupa fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'ilu, fa'ula yaf'ul. Okey. Okey, saya buat kat sini. Nasara. Jom, yallah. Okey. Jadi wazan ini mudah kan? Jadi seperti fa'ala di sini kita akan buat Sa'ala. sa'ala. Okey.
Kalau sa'ala di sini yaf'alu, dia akan menjadi macam mana? Yas'alu. Yas'alunaka 'anil anfal dan ada yas'alunaka yas'alun. Fa'ala sekali lagi. Ini daraba. Kan? Daraba. Kalau yang fa'ala ini dia akan jadi Yadribu. yadribu. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Kan ayat-ayat itu. Wa yadribu Allah. Fa'ala sekali lagi. Nasara. Ini kita ikut ini. Yansuru. Yansur. Okey, nasara ini akan menjadi yansur. Jom, fa'ila. Ini Yaf'al. alima. Okey. Ini Ya'limu. ya'lamu. Ya. يعلمون أفلا يعلمون. تعلمون هذا هنا أنا أعلم أنا لا أعلم لا أعلم asalnya alima. Ini jom kita ikut lagi warisa di sini yarisu yarisu. Okey, ini jom hasuna hasuna Sunu. sunu. Okey, hasuna ini akan jadi yahsuna. Apa maksudnya sa'ala? Soal. Soal, bertanya kan? Tanya atau soal. Bertanya atau bersoal. Ada satu lagi, apa maksudnya sa'ala? Satu maksud lagi untuk sa'ala ini. Minta kan? Minta atau mohon. Mohon. Macam kan ini juga I ask one. Bukannya asking question sahaja tapi nak minta soal. Okey, daraba maksudnya Pukul. pukul. Nasara Tolong. tolong bantu. Jadi kenapa menang itu tadi? Sebab kalau bantuan atau pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ini kejayaan. Ya, ada kemenangan di sana. Jadi itulah maksud menang itu. Idza jaa nasrullahi wal fath. Kan kalau ada nasr daripada Allah Subhanahu Wa Taala, nasr apa maksudnya? Kalau nasr, al-nasr min Allah Taala maksudnya Islam ini sudah menang itu ya. Ini alima Mengetahui ya? Mengetahui ke? ya, mengetahui, mengetahui. Tahu. Saya tidak tahu. Warisa. Jadi tahu mengetahui atau berilmu pun boleh. Berilmu. Ilmu. Contohnya kalau dengan bahasa saja atau ana la a'lam, apa maksudnya? Saya tidak tahu. Saya tidak tahu. Satu maksud lagi, saya tak ada ilmu dengan yang ini. Itu yang kadang-kadang orang Arab itu ana la a'lamu bidzalik. Saya tidak Tak ada mengetahui. Jadi ilmu ilmu. pengetahuan saya tak ada. Mm-mm. Okey, waris apa maksudnya? Waris kan? Bukan? Ya betul. Oh, betul. Betul. Alhamdulillah. Waris, yani orang yang akan dapat miras itu. Maksudnya? Ya. Hah? Waris lah. Ya, waris itu. Waris. Tapi ini lebih kepada yang mewariskan. Mewarisi. Orang mewaris katakan waris yang menerima. Waris ya itu. Tak. Waris lah. Orang yang menerima Orang menerima. yang waris itu. Hasuna? Sunnah baik. Bukan eh? Ya betul, tapi yang Lebih baik. tak sama bukan lebih baik. Ya, kata kerja di sini fi'il. Sunnah. Kebaikan. Bukan? Bukan. Tak.
Hasuna maksudnya baik, tapi kita nak perlukan verb di sini, kata kerja. Ya. Seperti membaiki. Okey. Contohnya membaiki atau mengindahkan. Okey. Mencantikkan boleh. Contohnya yahsan, yani dia menjadi cantik, menjadi baik, menjadi bagus. Hasuna menjadi manis, menjadi baik. Menjadi, saya tulis menjadi baik ya. Menjadi baik. Ini ditulis menjadi manis, baik. Ya, menjadi baik, Hmm. bagus, Hasuna. elok. Menjadi baiklah. Yang itu. Jadi baik, elok, Manis, manis. indah, molek. Yang baik, bagus. Ya, untuk hari ini cukup. Masya Allah. Jadi kita ada untuk sulasi mujarrad 3 huruf. 3 wazan lah. Yang wazan 3 huruf itu fa'ala ini kita ada 6 bab, 6 cara, 6 bentuk, 6 acuan. 6 types form dia. Enam Jadi contoh. fa'ala Wazan, yaf'alu, acuan. fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'ulu. Jadi kalau kita sudah tahu fa'ala yas'al, sa'ala akan jadi Ya, bertanya. yas'alu, daraba akan jadi Yadribu. Nasara akan jadi Yansuru. Kita boleh insyaAllah nanti kita akan lebih mendalami ini macam bagaimanakah ini berlaku. Itu pun ada salah satu ceritanya di sini. Ini contohnya yang Nasara ini kan, yang Nasara ini seperti dia perlukan macam seperti fi'il muta'addi. Ya, kita belajar fi'il muta'addi, fi'il lazim ini. Jadi nasara ini, kalau nasara yani fa'ala dengan yaf'ulu, dia perlukan sesuatu sebab dia nak bantu kan. Jadi ada seorang ke satu tempat ke, jadi dia akan jadi yang ini. Yang hasuna ini lebih kepada macam barang-barang atau Jadi baik. atau macam contohnya sawada yasudu. Dia macam hitam menjadi hitam lagi macam. Jadi lebih kepada warna dan sebagainya. Itu yang pakai. Alima ya'lamu, waritha yarithu, hasuna yahsun. Yarisu ke yaurisu? Dia waw tu ada. Ya, Yarisu ke kan sebab dia warisa. So waw dia hilang. Ya, hilang sebab ini apa Dia huruf-huruf mad itu yang alif waw ya ini huruf-huruf mad ini nanti kita akan belajar ini ya. Huruf-huruf mad ini apabila diubah kepada fi'il mudhari simple present tense itu yang fi'il huruf-huruf mad ini kebiasaannya akan hilang hazaf. atau diubah kepada huruf lain. Contohnya qala yaqulu, qala yaqulu. Yang ada ya tu kata apa? Yang ada ya depan tu. This is fi'il. Ya ini. Ya ini untuk fi'il mudhari, simple present tense. Present tense. Ini apa fi'il madhi, past tense. Contohnya yang fa'ala dengan yaf'alu ini kan, ini lebih kepada huruf. Kalau huruf terakhir atau huruf ini, huruf sebelum huruf terakhir itu, kalau dia akan jadi huruf-huruf halqum, huruf-huruf seperti alif, ha, kha, hamzah. Okey, jadi alif yang daripada sini, alif, hamzah, ha, kha dan sebagainya yang dari sini
Jadi dia akan menjadi ini. Contohnya fataha, fataha. Ini fataha yaftahu. So Allah sana ha. Fataha yaftahu. Boleh? Boleh, insyaAllah. Dalam Arabic فعل مضارع مضارع Tapi yang past tense madi. ماضي يعني. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.